tu kita kena tarik benda ni. Tarik ni perlu menggunakan sedikit kekuatan sebab dia ada magnet force. So kita kena tarik dengan berhati-hati ya. Lepas tu kita dengan support ya. Support dia. Okey, kalau dilihat inilah kerosakan yang dia alami. Okey, ada terbakar kat situ. Inilah kerosakannya yang dia alami. Okey, terbakar. Dan ini yang kita perlu. Okey, satu lagi ingat sini ada pin ni. Pin. Ada pin. Saya tengok support. Okey, starter coil ni, starter coil. Yang ni yang terbakar tu, itu yang rosak. Dan ini adalah starter coil yang baru. Okey, yang baru. Kita akan letak di sini, gantikan yang rosak. Okay, sebelum tu kena buka pintu pemegang ni dulu. Pemegang ni untuk keluarkan wire. Dan ini gasket.
Okay.